The Quantum Numbers Part 2. In our previous video, we already discussed about principal quantum number and angular momentum quantum number. The third quantum number is M. Magnetic quantum number describes the orientation of orbital and number of orbital. Value of M is negative L until positive L. Kita sambung M pula. Value of M starting from negative L until positive L. So when L is equal to 2, M is negative 2 until positive 2. Negative 2 until positive 2 maksud dia value of M dia ada 5. Negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Next is L is equal to 1. This is formula of M. So when L is equal to 1, M is negative 1 until positive 1. That means value of M dia ada 3. Negative 1, 0, positive 1. Yang ni pun L is equal to 1 juga. So ada 3 M, negative 1, 0, positive 1. The last one is L is equal to 0. This is formula of M. Bila kita substitute value of L, kita dapati M dia adalah negative 0 until positive 0. That means when L is equal to 0, M dia ada satu je value iaitu 0. So yang ni pun L0, so M0. Ni pun L0, M0. Harapnya fahamlah nak guna formula ni. Next kita tengok macam mana M ni describe orientation of orbital and number of orbital. When n is equal to 3, L is equal to 2, this is 3D orbital. Kalau kita tengok value of M dia ada 1, 2, 3, 4, 5 value of M. That means 3D orbital ni number of orbital dia adalah 5 orbitals. Orientation untuk ke-5 3D orbital tadi adalah 3dxy, 3dxz, 3dyz, 3dx2 minus y2, and 3dz2. When n is equal to 3, L is equal to 1, this is 3p orbital. Value of M untuk 3p orbital ada 1, 2, 3. That means 3p orbital, number of orbital dia adalah 3 orbitals. Orientation untuk ketiga-tiga 3p orbital tu adalah 3px, 3py, and 3pz. 2p ni pun sama macam 3p ni. Value of M dia ada 1, 2, 3. So 2p pun ada 3 orbitals macam 3p. Orientation of 2p orbital ni lebih kurang je macam orientation of 3p orbital. Cuma bezanya dia tukar 3 kat depan menjadi 2px, 2py, and 2pz. Size untuk 3p orbital dia lebih besar, size untuk 2p orbital lebih kecil. When n is equal to 3, L is equal to 0, this is 3s orbital. 3s orbital, value of M dia ada 1, so that means it has only 1 orbital. Jangan pula ingat bila M equal to 0, dia tak ada orbital. Kita bukan tengok value of M dia apa, kita tengok value of M dia ada berapa. Kalau ada 1 value of M, 1 orbital. Ada 3 value of M, 3 orbital. Ada 5 value of M, 5 orbital. So untuk 2s orbital pun sama, ada 1 je value of M, so 1 orbital. 1s pun sama, 1 je value of M, so ada 1 je orbital. Since s orbital ada 1 je orbital, so orientation dia pun ada 1 je lah macam ni. Tak kisahlah dia 1s ke, 2s ke, 3s ke, macam ni lah orientation dia. Bezanya 1s orbital size-nya kecil, followed by 2s orbital, dan 3s orbital size-nya lebih besar.
So, when L is equal to 0 as orbital, it only has one orbital. When L is equal to 1 p orbital, it has 3 orbitals. When L is equal to 2 d orbital, it has 5 orbitals. When L is equal to 3 f orbital, it has how many orbitals? Siapa boleh jawab dengan betul, dia fahamlah tu. The answer is 7 orbitals. The last quantum number is S. Electron spin quantum number determine the direction of spinning motion of electron, arah putaran elektron. Elektron ni sifat dia macam bumi, iaitu berputar atas paksinya. So arah putaran ada dua je, sama ada anti-clockwise ataupun clockwise. So apabila arah putaran ada dua, so value of S pun ada dua lah, which is positive half and negative half. Membawa maksud elektron tu berputar sama ada mengikut arah jam ataupun melawan arah jam. The last one is S. As we know, 3D orbital, it has 5 orbitals. 1, 2, 3, 4, 5 orbital. Setiap satu orbital, dia boleh menampung 2 elektron. So contoh orbital ni, katakan dia adalah 3DXY. So dia ada 2 elektron, satu elektron spin clockwise, satu elektron lagi spin anti-clockwise. Katakan orbital ni pula, katakan dia 3DYZ. So dia ada 2 elektron, satu elektron dalam 3DYZ tu spin clockwise, satu elektron lagi dia spin anti-clockwise. Untuk orbital ni pun sama, katakan dia adalah 3D exact, so dia ada 2 elektron, satu clockwise, satu anti-clockwise. Katakan yang ni pula 3D S square minus Y square, katakan dia ada 2 elektron, satu spin clockwise, satu spin anti-clockwise. Yang ni pula katakan 3D Z square, ada 2 elektron, satu elektron spin clockwise, satu elektron spin anti-clockwise. So kalau saya tanya ada berapa elektron maksimum boleh masuk dalam 3D orbital? Dia ada 5 orbital, setiap orbital boleh masuk 2 elektron, so total dia boleh ada 10 elektron. Daripada 10 elektron tu, 5 elektron akan spin clockwise, 5 lagi elektron akan spin anti-clockwise. Untuk orbital yang lain pun konsep dia sama juga. Setelah discussion 4 quantum number ni, kaedah yang kita gunakan dekat sini, saya namakan dia sebagai kaedah hierarki. You all kena cekap dulu buat hierarki macam yang saya ajar ni, barulah you all dapat jawab soalan quantum number dengan baik. Tapi kalau hierarki ni pun tak faham atau merangkak-rangkak nak buat, you all akan ada masalah besar untuk jawab soalan quantum number. So lepas ni, cuba tutup dulu hierarki ni, buat sendiri, kemudian cek semula betul atau salah. Dah settle hierarki first shell sampai third shell, cuba buat pula hierarki untuk fourth shell. Kalau yang fourth shell ni dapat buat dengan cekap, that means dah faham. Bolehlah proceed kepada video yang seterusnya, iaitu problem solving using quantum numbers. Thank you for watching.